Alak anyu ha. Mamam tuh. Duduk, duduk. Apa duduk? Duduk. Ami. Wah. Aku nak tem igo ini asas. Ada tem kom kato. Iya, asu kado dah. Tem pe. Minum iyo tu. Aku kini minum. Iya, iya, aku sari gane ya uloi. Oh, tem kato ke karo kini nak kom kato. Aku dah tua. Duduk, duduk ha. Tem, tem, duduk lah modun hecho. Siapa? Kado ni ni. Nah, aku tengah bayi. Anak kena aku mai. Anak sekolah ini. Alah kereta mi ada tu. Mam sya. Mam. Dadung. Dok ka kuy mang dong kom do. Ngamdu na pai. Do. Dadung ngamdu na. Ah hok de dra pinam bodoi ni aku. Dadung. Ha de lo telo kan mo ni. Ko ko kuy dung ko. Baba dadok. Ko ba sutu ro mo. Koi do bolom pra. Ten. Koi do bolom baba. Kake nganyem ko ilik la. Oh, ten. Yang kena aku. Wah! Mujin? Umang ambil dulu. Agak kalah abang yang dong. Semua yang ayin. Agak dulu nai. Agak. Paglan aku ikut dulu nai. Aku nak. Eki ko elok. Eki. Amo bita lah kan, amin aku ke potu ladu. Oh. Enggak tau, dorang pemain. Cuba datang gua aku. Oh, tenak keke, loi. Ada kena lu kato. Oh, aduh kuna. Tali dia umpe ala lu mungkin. Ngoruk sini lo ke aduh kuna. Koman masong ke umat teh kini ke dende. Bali banyak, koman masuk apa banyak. Mesti ni. Anak lu ngah. Ngo aduh kuna mama king aduh kuna ha. Mama mepamang aduh kuna. Overload kai dekom na. Overload kai. Ganam gobi. Bu amam dodung. Ini mana tu nada idung? Ini mana tu nada idung? Ha, dodung. Aku dodung. Alah bum tuto ha. Gunam kom tungkin tuin kau makai pun eh. Ibu tuto. Fujik kau tuan. Alah tuto. Alah kah nida dah dodung kau tu. Ya. Ok kau bila? Ya. Ha, cepat. Doi kuda. Doi kuda pun. Memang doi atau? Ngam ngam antara. Tuh amat amat ni. Ini tu lah. Bu ayah tu. Ini nama tu nak ayah tu. Wet ayah tu. Wet kat. Amat amat ni. Oh. Amat amat. Pemalang apa pemalang tito? Tito.